Welcome back. Wow, this looks amazing. Hi everyone. Yes. Wait. Okay. This time I will eat sambia with cheese. Okay, let's dig in. Mana dia? Cing. Yummy. Million do.
Iya. Memang. Hang on. Game. Cuma ni ya. Iya. Kau ni klim ke? Mimi. Apa yang lain? Kau yang saya marah. かよ。 Blah.